Bang baga, kumayang bang. Oh my god. Kaki nuk man. Dah. Apa kita yang ha? Joko. Tak paksa sih ha. Sekarang ginok, mungkin dia. Nah, gana manja jo rupena. Aya blong ah. Jarki manin. Sekel kan salna manja. Ini kan latihan apa ya? Tak tahu. Rata ko. Ini sobat nak ketahuan. Umai kun mat jawa kunde. Ini sobat nak jok tengah kan? Apa ya? Ini berat tak ko. Ma. Ma. Ah, kena nak siang nak mom. Mukcha. Ya, depan ah tahu dia datang ke misuat nak ni ah.
Tim na may laki doon na mga nakagingin ba mo? Pero baka hindi dala mo. Yara. Kita lang ba dong? Nah, bye bye. Oh, hindi ako. Bye bye. Mutu batay nok. Iya, titik, cepat bagus. Kira-kira.